Aku memang aku tak nak hantar kerja. Aku tak nak jumpa cikgu, aku tak suka dia. Malah nak masuk kelas dia. Eh, kau lebih dulu lah bermusuh dengan cikgu. Best. Aduh. Kau hari-hari poting kau lah. Eh, tak lah. Oi, kau boleh tu. Oi, lagi. Janganlah. Eh, aku susah nak ambil. Oh, jemput sekolah eh. Oh. Saya jumpa kawan. Dah jatuh dah. Jemput sekolah. Tu Haji Mak Bak datang sekolah ni. Kata cikgu saya datang saja-saja je jumpa member sekolah. Ni bawa motor dengan helmet tak ada ni. Alah dekat cikgu sekolah situ aja. Nanti awak ikut saya pergi pejabat. Alah. Bagi tahu bapak awak. Jangan cikgu, nanti bising dia. Misai pun tak cukup, berapa hari dah cabut sekolah ni. Saya masuk semalam masuk sekolah. Awak jangan tipu saya. Betul. Hari ni baru tak masuk. Telefon mak bapak sekarang. Nanti saya telefon bapak awak nanti. Tak maaf lah cikgu. Halo. Ini anak awak tak pergi sekolah. Halo. Ni. Saya jumpa kat taman ni. Nanti minta apa cik datang pejabat saya nanti. Okey cik. Assalamualaikum cikgu. Tadi kebetulan ya, tadi. Ya cikgu. Saya on the way nak balik ke rumah. Nak ada barang tinggal. Saya jumpa murid kita, beberapa murid kita lebih kurang dalam 3-4 orang. Tapi saya berjaya tangkap seorang je. Cikgu Wan kenal tak anak murid? Kenal pasti tak? Itulah yang saya tangkap pula tu. Memang dia rekod pada saya. Saya lalu konting banyak kes. Jadi bila telefon mak bapak dia orang tak angkat. Jadi bila tangkap si Hisyek. Kita dah pernah keluarkan surat ke dia? Ada surat keluar. Tak tahu sampai kepada keluarga ke tak, kita tak tahu. Gayanya kita kena panggil ke bapa dia untuk mengadap kita untuk bincangkan pasal budak ini. Ini ada rekod dia yang dia tak datang sekolah. Nanti oh, banyak kes dia ni. Cikgu besar cuba tengoklah. Tak lambat. Banyak ponteng tak datang sekolah. Budak ni form 5 eh. Tahun ni tahun 5 ni SPM. Kita rasanya kita panggil dia dulu. Betul cikgu, pasal dia belajar bagus tapi dia ni banyak ponteng sekolah. Itu masalah dia tu. Kita panggil dia, siapa? Budak Isay ni masuk. Okey, nanti saya kan. Jumpa saya. Isay, masuk Isay. Ada. Go. Masuk, duduk. Masuk. Apa? Isay. Ya, cikgu. Muhammad Afif Isay namanya. Ha, Isay. Kenapa kamu kuat pembenar monteng ni? Kamu tahun ni, tahun 5 tahun nak SPM. Ada, cikgu. Saya bukan niat monteng pun. Saya niat nak pergi berjalan je kat taman tu jumpa member. Berjalan waktu sekolah. Kamu tahu ke 8 hingga 2 tu kamu kena ada kat sekolah ni. Kamu di bawah tanggungjawab sekolah tau kalau apa-apa jadi. Dan kamu sepatutnya berada dalam kelas. Tahu cikgu, tapi saya dah janji dengan member saya semalam. Tengok ni. Kamu tak boleh buat lepas sekolah ke? Tengok rekod kamu banyak ni. Saya rasa pihak sekolah kena ambil tindakan. Kena panggil mak bapak kamu datang sekolah ni. Tak boleh dah bertoleransi yang kamu ni. Jangan cikgu, nanti bising dia lah. Nanti dia tahu saya ponteng. Ada lagi cikgu, kawan-kawan dia lagi. Saya tak perasan sangat tapi saya nampak tangkap dia. Sebab dia jatuh tadi, masa saya kejar dia. Siapa lagi dua? Ada. Lagi dua orang? Lagi dua orang tak silap tadi. Ada si Nana dengan si Baki tu. Dia orang selalu ponteng kat cikgu. Panggil dia sekali. Okay, tak apa, kami ambil tindakan juga dengan mereka berdua. Sebelum tu kami nak panggil mak bapak kau. Datang sini. Datang sekolah nak bincang sebab kamu form 5. Jangan cikgu, saya nak exam tahun ni. Kacau nanti. Sebab kami dah pihak sekolah keluarkan surat dan kamu tidak berubah. Dan kami perlu panggil mak bapak. Kena panggil, takut mak bapak dia tak terima surat. Takut dia ni duduk tunggu surat sampai dia pun duduk kat taman ni. Betul. Jangan cikgu, saya janji lepas ni saya tak buat lagi. Jangan saya panggil. Rasa tak boleh pakai awak punya janji tu. Sebab kami dah keluar surat. Data surat ni pun kamu tak dapat, mak bapak kamu tak dapat ya. Mana surat ni tak hantar?
kita panggil mak bapak sekarang. Okey, sek, demi kebaikan kamu. Faham? Nah, kita masuk kelas. Ya, Cik Feroz, pihak sekolah dah memajukan surat warning, surat amaran mengenai tidak kehadiran sekolah, memonting ni. Dan nampaknya kami kena jatuh hukuman lebih berat. Dan kami kena, kalau ikut kena undang dia, kami kena gantung dia sekolah lah 2 minggu. Cikgu, kalau boleh saya minta maaf bagi pihak ISE. Saya harap pihak sekolah jangan bagi apa-apa tindakan. Saya cuba untuk didik anak saya ni jadi sebaik-sebaik orang. So minta jasa baik cikgu, kalau boleh minta jasa warning lah. Kalau dia buat salah lagi, saya akan hancur dia. Ini kejaminan yang diberikan. Dan adakah ISE boleh pegang pada perjanjian ni? Saya janji cikgu, lepas ni saya tak buat lagi konten sekolah ke apa. Kalau saya pun ataupun dia bicara saya, kalau saya tak menjatuh hukuman ni kerana saya memikirkan ISE nak mengambil SPM. Kalau 2 minggu tak sekolah, awak juga rugi kan, tak belajar. Betul ke, boleh ke? Kalau ia berlaku juga, saya terpaksa lah. Okey, cikgu, saya bagi jaminan. Dalam tanggungjawab saya ya. Kalau anak saya ni buat salah lagi, saya harap pihak sekolah boleh ambil tindakan ke atas dia lah. Tapi kalau boleh bagi dia peluang lah untuk dia ubah hidup dia lah, ubah dia punya perangai, kalau boleh jadi orang yang baik kan, dengar kata. Tapi tak apa cikgu, mungkin cikgu dah laksanakan tugas cikgu. So saya bagi jaminan, lepas ni mungkin anak saya ni akan jadi orang yang berdengar kata lah. Baik, kalau macam tu, segala perbualan hari ini saya akan rekodkan dan saya akan minta satu surat lah perjanjian memberi jaminan supaya ISE tidak membuat lagi perangai lah. Ponti sekolah ni bukan saja membabitkan individu, sekolah juga akan terbabit dari segi nama, memburukkan nama sekolah. Betul. Satu dia memburukkan nama bapak dia. Warga juga ISE. Dia ni kat rumah saya tak tahulah, dia ni perangai ni. Sangat sekolah ni, ikut satu pun saya tak tahulah cikgu. Mungkin kawan-kawan dia lah. Saya harap berubahlah untuk masa depan awak. Ya ISE? Boleh cikgu. Saya akan ubah perangai lagi. Baik. Jangan belajar lagi ya. Okay, terima kasih kamu.